Assalamualaikum dan salam sejahtera. Invite 26 Jun 2018 bersama saya Amirul Azahan dan saya Nadia Hanafi. Rangkuman berita malam ini, 1MDB wujud untuk kaut keuntungan peribadi, Najib Rosmah tarik balik saman terhadap Rafizi, turunkan harga tol mampu turunkan harga barang. Majlis Jamuan Hari Raya Kakitangan Info Malaysia 2018 dan Serigala si penjaring gol. Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mendakwa kewujudan skandal One Malaysia Development Berhad atau 1MDB adalah kerana segelintir pemimpin sebelum ini mengutamakan kepentingan peribadi berbanding tadbir urus yang baik. Menurutnya, pemimpin yang membenarkan kepentingan peribadi mereka untuk mengatasi kepentingan bersama dan menggunakan kekayaan untuk membeli pengaruh adalah pemimpin yang jahat. Beliau berkata demikian sewaktu berucap pada sidang kemuncak tanggungjawab korporat dan kemampanan ASEAN di Petaling Jaya baru-baru ini. Tegas Wan Azizah yang juga Presiden Keadilan, beliau percaya pemimpin yang memimpin dengan hati nurani akan mengutamakan matlamat pembangunan mampan. Skandal 1MDB yang sebelum ini dinafikan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak membawa kepada tumbangnya pentadbiran BN di Malaysia selama 61 tahun. Malah, beberapa siri siasatan berkait kes tersebut juga telah berlangsung dengan sebuah serbuan terhadap kediaman dan harta mewah Najib dan isterinya Datin Seri Rosmah Mansur. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dan isterinya Datin Seri Rosmah Mansur hari ini menarik balik saman fitnah mereka terhadap Naib Presiden Keadilan Rafizi Ramli dan pemilik sebuah portal berita berhubung subsidi minyak. Perkara itu disahkan Peguam Rafizi, Ranjit Singh. Saman yang difailkan 3 tahun lalu di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur itu adalah berhubung kenyataan Rafizi dalam sebuah forum yang mengatakan harga minyak dikekalkan untuk membolehkan Rosmah membeli lebih banyak cincin berlian. Menurut Ranjit, mahkamah memerintahkan pasangan suami isteri itu membayar kos berjumlah RM20,000 kepada Rafizi dan pemilik portal Chan Chi Kong selaku defendant dalam kes saman berkenaan. Peguam itu berkata sepatutnya kes itu ditetapkan untuk perbicaraan minggu hadapan, tetapi peguam yang mewakili Najib dan Rosmah memaklumkan kepada mahkamah hari ini bahawa kedua-dua plaintif ingin menarik balik saman berkenaan. So what happened was two issues. The plaintiffs withdraw their claim against the defendant, paying each defendant RM10,000 costs. In the meantime, each defendant, right, had already cost orders against them in the federal court recently when they withdrew their appeal in relation to the defense of fair comment. They then had to pay the plaintiff $5,000 each. That $5,000 has been waived by the former Prime Minister in his life. So the net effect is the Prime Minister, former Prime Minister's wife, has to pay Rafizi and Mr. Chan $10,000 each within 14 days from today. Ini adalah kali kelima Najib bertindak untuk tidak meneruskan samannya selepas beliau menarik balik samannya. Antara terhadap bekas Presiden MCA Tun Dr. Ling Leong Sik pada 22 Mei serta anggota Parlimen Damansara Tony Pua dan pemilik portal mediarayat.net Chan Chi Kong pada 28 Mei berhubung isu One Malaysia Development Berhad 1MDB. Unit Propaganda Barisan Nasional dilihat mula mempersoalkan mengenai janji Kerajaan Pakatan Harapan dalam isu penghapusan tol di negara ini dan menuntut janji itu dilaksanakan. Namun, Ahli Parlimen Subang, Wan Chan berkata, kerajaan akan menghapuskan tol secara berperingkat namun dengan syarat
beri kerajaan masa untuk pulihkan kewangan negara yang kini mencecah RM1 trilion supaya berada dalam landasan kewangan yang kukuh. Malah, kata Wong Chen, penghapusan tol ini akan mengambil sedikit masa, paling kurang dalam masa 10 tahun ke depan. Saya rasa dalam jangka masa 10 tahun lah. 5 tahun tu memang terlalu sempit. Terdapat banyak faktor lah. Yang penting tu ialah kalau kita mengendalikan ekonomi yang baik, maka pendapatan kerajaan tu baik dan tidak ada rasuah lagi, maka dana untuk membeli balik tol ni boleh dikumpulkan. Jadi nak kata kita confirm boleh buat dalam 10 tahun ni, susah nak kata. Memang kondisi ni memastikan kita kena jaga negara kita dengan bersih mana. Lepas itu baru lah kita boleh belikan balik tol-tol ni. Selain itu, kata Wong Chen yang juga pengerusi Biro Pelaburan dan Perdagangan Keadilan, untuk membayar pampasan kepada syarikat konsesi kerajaan, ada beberapa alternatif yang akan ditekankan. Pampasan untuk konsesi ialah berdasarkan bahawa kalau tak cukup pengguna tol-tol ini, ya, kita ada garanti untuk syarikat untuk mereka mendapat keuntungan. Kalau kita kaji semula dari segi pengurusan operasi-operasi tol ini, kita dapati terlalu banyak isu tentang markup, maintenance cost terlalu tinggi, ada rasuah, elemen-elemen rasuah, maka kita kena buat investigasi yang memang terdekat lah mengenai isu operasi ini. Kalau kita dapat operasi itu salah, maka kita boleh dengan di bawah undang-undang untuk negosiasi balik itu. Yang penting kita tahu bahawa Abu Sahid, Tan Sri Abu Sahid dalam pengurusan next telah mengatakan bahawa cost maintenance tol-tol ini sebenarnya ada lebih kurang 1/3, one-third cost yang dilakukan oleh operasi tol-tol lain. Jadi kita kena lihat sama ada perkara ini benar atau tidak. Kerana kalau pampasan ini untuk memberi keuntungan kepada tol operator, kalau tol operator Z tak melakukan clean up dalam operasi, maka kita tidak patutnya membayar pampasan. Dalam pada itu, Wong Chen menyatakan syarikat konsesi tidak perlu sokongan atau pampasan yang lebih jika pengurusan tol dijalankan dengan baik. Sementara itu, bagi ahli parlimen Lembah Pantai yang berhormat Fahmi Fazil percaya sekiranya Kerajaan Pakatan Harapan memberi potongan 50% kadar tol, terutama tol di kawasan bandar, bagi pengangkutan barang basah atau keperluan rakyat, pasti ini juga akan memberi kesan kepada pengurangan harga barangan. Memang dari segi kos menjalankan perniagaan, bila kadar tol dikurangkan ataupun dimansuhkan sama sekali, akan mengurangkan kos. Dari segi itu dia akan ada sedikit pengurangan bila contohnya kita mengangkut barang dari bandar ke bandar menggunakan tol, ada penjimatan kalau tol dikurangkan ataupun dimasukkan. Katanya juga untuk masa sekarang agak sukar bagi kerajaan untuk memansuhkan tol dalam jangka masa yang singkat, kerana perlu mengambil kira hutang negara, kerana ekonomi negara perlu dipulihkan daripada sekarang. Pada masa yang sama, isu yang kita hadapi sekarang dari segi kewangan negara, yang kita nampak, kita baru sekarang dapat tahu tentang berbagai skandal, berbagai masalah yang mungkin sebelum ini disimpan ataupun tidak diketahui umum. Dan akibat daripada skandal-skandal baru serta hutang yang dibangkan sejak RM1 trilion keseluruhannya, maka mungkin cadangan ataupun janji Makanan Harapan untuk memancungkan perlu sedikit kajian. Terdahulu dalam manifesto Pakatan Harapan telah menawarkan untuk menghapuskan tol secara berperingkat
Selain itu, memberikan pendidikan percuma di universiti awam, 1 juta pekerjaan baru dan mengurangkan 2 juta pekerja asing. Pada 22 Jun yang lalu, satu keluarga warga negara Malaysia telah dirompak oleh pasangan warga Turki di Yedikul Park, Istanbul. Keluarga tersebut dipercayai sedang berehat di taman tersebut dan secara tiba-tiba didatangi seorang wanita dan seorang lelaki dipercayai warga Turki yang kemudiannya telah merampas beg tangan isteri pelancong sebelum melarikan diri dan sebuah kenderaan berwarna biru. Selepas kejadian itu, keluarga yang menjadi mangsa tersebut telah pergi ke balai polis untuk membuat laporan. Mangsa telah berjumpa dengan salah seorang anggota polis di balai tersebut dan dipercayai sebagai ketua balai. Namun, anggota polis tersebut enggan menerima sebarang laporan daripada mangsa. Pada masa yang sama, rakan mangsa yang juga merupakan rakyat Malaysia yang menetap di Istanbul telah menerangkan segala kejadian di dalam bahasa Turki tetapi telah ditolak tanpa alasan yang munasabah. Mecburiyet telefon. Ama lazım kayıt yani telefon var şimdi polis bilmiyor telefon var yok. Var bu e-mail numara var. E-mail var ama. Tabii bende de var ben sana göstereyim bir tane e-mail. Ben rapor, konsol yani bu polis rapor yok. Bu kadar. Ne diyor? Tamam yarın sabah bizim git Ankara inşallah. Konsolosluğum diye ben halledeceğim. Tamam halletsin gelsin buraya gitsin. Ne kadar? Ben gittim bir konsol kattı gittim ama dönüm rapor. Hadi gittim kapı kapı gittim. Ha. Ama bak para için diyorsa alayım. Difahamkan, mangsa telah menanggung kerugian kerana kehilangan telefon bimbit bernilai RM4,000, sejumlah wang tunai Malaysia bernilai RM1,000 dan 350 lira mata wang Turki. Invet berusaha mendapatkan kedutaan besar Malaysia di Turki bagi mengesahkan kejadian ini. Majlis Jamuan Hari Raya Aidilfitri tahun 2018 Kaki Tangan Invok Malaysia yang diadakan di De Palma Hotel Ampang semalam disambut meriah dengan kehadiran kira-kira 100 orang tetamu yang terdiri daripada Kaki Tangan Invok Malaysia. Majlis sambutan Hari Raya yang bertemakan Invok Beraya Sakan ini bermula pada jam 2 petang dan turut dimeriahkan lagi dengan kehadiran pengasas Invok Malaysia, Rafizi Ramli. Hadir sama ialah Ahli Parlimen Ledang Yang Berhormat Syed Ibrahim Syed Noh, bekas Duta Besar Malaysia ke luar negara Datuk Yoke Adlan Cik Ros dan Wakil Otai Reformis. Pelbagai jenis juadah disediakan sempena Majlis Jamuan Hari Raya Aidilfitri tahun 2018 kali ini seperti kambing golek, lemang nasi impit, rendang, nasi biryani dan banyak lagi. Sempena Majlis Jamuan Hari Raya Aidilfitri tahun 2018, sebelum itu turut diadakan pertandingan bowling di sebelah paginya yang diadakan di Ampang Super Bowl dengan kesemua Kaki Tangan mengenakan baju raya sambil bermain bowling. Majlis kali ini turut dimeriahkan dengan persembahan. Antara persembahan yang dipamerkan ialah tarian dan nyanyian oleh Kaki Tangan Invok sendiri. Sementara melayan kunjungan tetamu yang hadir, majlis turut diceriakan dengan acara cabutan bertuah yang dipilih di kalangan warga Invok dan tetamu yang hadir. Majlis ini diadakan pada setiap tahun untuk meraikan sambutan Hari Raya Aidilfitri serta mengeratkan silaturahim antara Kaki Tangan. University of Alabama agak maju berbanding universiti dunia yang lain apabila penuntutnya mula menggunakan Apple Watch dan iPhone sebagai ganti kad matrix pada musim luruh ini. Menurut laporan Tuscaloosa News, perkara tersebut telah disahkan oleh Presiden University of Alabama, Stuart Bell, yang menyatakan buat masa ini mereka menggunakan teknologi tersebut. Dengan teknologi moden ini, para pelajar boleh mengakses penggunaan perpustakaan, asrama, dobi maupun pembelian makanan. Sistem ini berfungsi dengan hanya mengangkat peranti dan meletakkannya di kawasan yang pelajar ingin akses atau terminal yang tersedia di mana item seperti makan malam kafetera boleh diperolehi.
Penggunaan teknologi ini juga telah diperakui sendiri oleh pihak Apple yang membenarkan teknologi ini untuk digunakan oleh pelajar secara percuma. Selain University of Alabama, program ini turut akan diperkenalkan di Duke, University of Oklahoma, Johns Hopkins University, Santa Clara University dan Temple University. Piala Dunia yang berlangsung sejak 14 Jun lalu di Rusia telah mendapat perhatian peminat bola sepak di seluruh dunia apabila menjadi perbualan tidak kira sama ada di pejabat, rumah mahupun di kedai makan. Di sebalik perlawanan bola sepak tersebut, terdapat satu karakter yang sering menceriakan dan menghiburkan pengunjung di stadium berlangsungnya perlawanan tersebut, iaitu maskot Piala Dunia 2018 yang diberi nama Zebi Vaka. Zebi Vaka yang bermaksud si penjaring gol dalam bahasa Rusia adalah seekor serigala yang direka oleh seorang pelajar seni reka bernama Ekaterina Bokarova. Pemilihan Zebi Vaka telah dipilih oleh 53% orang di laman web FIFA pada 2016 sekaligus mengalahkan calon maskot lain seperti harimau dan kucing. Pakaian yang dipakai Zebi Vaka adalah kombinasi warna biru, merah, putih melambangkan warna negara tuan rumah iaitu Rusia. Selain itu, menariknya pada maskot ini ialah apabila memakai kacamata di mana menurut perekanya ia adalah sebagai perlindungan kerana terlalu pantas. Zebi Vaka merupakan maskot ke-14 sejak Piala Dunia diperkenalkan. Sebelum berpisah, sekiranya anda ingin menghantarkan sebarang berita kepada Invoke, hantar berita anda ke alamat email berita@invokemalaysia.org. Dan jangan lupa untuk terus setia bersama Invoke pada setiap hari Isnin hingga Jumaat pada jam 12.30 tengah hari dan 8 malam. Sekian, selamat malam dan selamat hari raya.